Sebab tu dalam surah Al-Kahfi kita baca pada penghujung tu Allah nyatakan apa? Aa, siapa yang ingin bertemu dengan Allah okay. Aa, Nak berjumpa dengan Allah Subhanahu Wa Taala, Maka taklah dia beramal soleh dan jangan mensyirikan Allah dengan sesiapa pun Famangka okay. nayarju liqa'a rabbi Siapa-siapa yang mengharapkan sungguh-sungguh nak bertemu dengan Allah nanti, nak jumpa dengan Allah, fal yang malam soleh, buatlah amal soleh wala yushrik bi ibadati rabbih ahada jangan syirikkan Allah dengan sesiapa pun jadi gini Allah beritahu Musa wahai Musa kau takkan mampu nak tengok aku kat dunia ni ha, tapi kamu tengok kat gunung ni gunung apa gunung Tursina kalau aku mula nak menzahirkan zatku kata Allah baru nak mula baru nak mula ni kalau gunung tu okey okey lah ha, tapi takdir Allah apa ja'alahu dakka gunung tadi tu hancur berkecai Hancur gunung tu tadi. Kerana apa? Tak sanggup dan tak tahan untuk nak melihat zat Allah yang maha aku. Kalau gunung pun hancur, macam mana? Gunung hancur ni. Eh gunung. Yang bukan gunung tanah liat yang terbang kita ni. Eh. Gunung yang batu pejal ni. Sebab tu baca contoh kisah hari kiamat. Allah suka gambarkan pasal gunung juga. Wa takulul jibadu kala'ihnil manfushh. Kiamat nanti gunung-gunung hancur berkecai seperti mana kamu menyaksikan kapas-kapas berterbangan. Dan itu tengah ribu tu campakkan kapas. Terbang kan. Dan gunung tu kalau gunung macam kapas manusia tu macam mana? kan gunung yang batu tu pun macam kapas. Okay? manusia pula nak sombong hidup kat dunia ni. Baik. Ayat ni tadi bila Allah ceritakan gunung hancur berkecai. Tapi Nabi, Nabi Musa macam mana? wa kharra Musa sa'iqa dan Nabi Musa pun jatuh pingsan. Nabi Musa pingsan. Mereka tak, tak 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 apa tak menyaksikan situasi. Baik, cerita Nabi Musa pingsan kita ambil sebagai sambungan sikit. Cerita Nabi Musa pingsan. Satu satu hari diceritakan bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis ni Nabi gambarkan apa yang bakal berlaku di padang mahsyar ada kaitan dengan cerita Nabi Musa Ali tadi. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam nanti setelah tiupan sangka kala kedua kan kita ni hidup kat dunia tiup sangka kala pertama kiamatlah semua makhluk akan mati. Dan antara sangka kala pertama nak pergi sangka kala kedua tempoh masanya hanya diketahui oleh Allah. Maksudnya tiupan sangka kala kedua mula hidup baliklah. Nabi kata apa awwalu man tunshaqu al-ardh Aku merupakan orang yang mula-mula sekali dibangkitkan tak padah mahsyar. Hadis yang lain Nabi sebut Wa ana awwalul hashir. Aku ni orang yang mula-mula dibangkitkan tak padah mahsyar. Makhluk pertama yang dibangkitkan oleh Allah. Lalu kata Nabi SAW, Aku agak terkejut kata Rasulullah, Tiba-tiba aku menyaksikan, eh, Kata Nabi, aku ni orang mula-mula dibangkitkan ni. Eh. Dalam keadaan itu, tiba-tiba aku boleh menyaksikan Nabi Musa tengah berdiri, pegang salah satu daripada tiang arash. Pelik kata Nabi. Macam mana Nabi Musa boleh dah berdiri, pegang salah satu daripada tiang arash. Arash ada berapa tiang? Lapan. Eh, Fawqahum yawma idin thamaniyah. Orang beritahu, arash ni, semakhluk yang paling besar ciptaan Allah, dia ada lapan tiang. Aku tengok Nabi Musa tengah berdiri pegang salah satu daripada tiang arash. Kata Nabi, aku tak tahu sama ada dia lebih awal daripada aku ke ataupun Nabi Musa ni dia terselamat daripada pengsan ketika mana satu kali. Ha, kenapa? Kata Imam Nawawi. Imam Nawawi buat ulasan. Kenapa Nabi Musa tak pengsan? sebab Nabi Musa telah lalu pengalaman pengsan masa dekat dunia. atau ha, ada sedikit cerita Nabi Musa pengsan Allah cerita kan. Tapi Nabi Nabi tak pasti. Wala adri. Nabi sebut aku tak tahu. Ha, Nabi buat ayat satu statement tu, aku tak tahu Nabi Musa ni lebih awal daripada aku ke ataupun dia tak kena pengsan masa tiupan satu kali. Tu jawapan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kata Imam Nawawi dalam mengulas hadis ni uh, hadis ini menunjukkan keistimewaan Nabi Musa alaihi salam yang kedua Allah takdirkan Nabi Musa ni dah pengsan masa dekat dunia jadi pengsan untuk hari kiamat tu baginda terselamat tiba-tiba uh, Nabi bangkit daripada kubur uh, kali pertama dibangkitkan tengok tengok Nabi Musa tengah pegang tiang arash uh, ni ada dalam sahih Bukhari dalam sahih Bukhari dan untuk itu kalau kita lihat <coughs> setelah mana Nabi Musa ini insan yang serba istimewa ya, dalam kisah ni tadi nak berbual dengan Allah nak melihat Allah pun tapi tak dapat masa dekat dunia dan dalam kehidupan Nabi Musa ini <coughs> baginda telah pun mengetahui nanti akhir zaman ada satu umat yang sangat dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kita dengan Nabi Musa ni hubungan sangat rapat batu cerita <coughs> cerita kita cerita nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan nabi Musa ni dia seiring Okay. Sebab itu kita tak boleh lupa macam mana jasa Nabi Musa pada kita ni sangat besar. Kat mana jasa Nabi Musa pada kita? Dalam bab semayang. Cerita semayang. Kan Rasulullah mula-mula terima berapa fardu? 50 fardu sehari semalam. Siapa yang tolong minta diskaun? Nabi Musa. Wahai Muhammad, kau pergi jumpa dengan Tuhan. 50 ni banyak sangat maka pun nak sembayang ni. Nabi Musa tahu. Nabi Musa ni zaman bila? 5,000 tahun dulu. Maklum dengan Rasulullah, wahai Rasulullah pergi jumpa balik dengan Allah Azza wa Jalla. 50 ada banyak sangat. Minta turun 40, 30, 20. Kan? Sampai 5 dekat akan cerita kan. Turun oh, lagi jumpa dengan Nabi Musa. Kan? Macam mana ya Rasulullah? Aku dapat 5 waktu. Minta lagi. Kata Nabi Musa, 5 ni pun ramai lagi tak semayah. Ha, betul jawapan Nabi Musa tu lah. Eh, Nabi Musa tahu kekuatan kita sebagai umat Nabi SAW. Kan? Mintakan diskaun tu untuk apa? Kerana tahu mulia di umat Rasulullah SAW. Jadi ada satu kisah. Nabi Musa ni mohon dengan Allah. Ayat 144 sebagai penutup. Qala ya Musa inna istafaitu ka'ala bi birisalati wa bikalami. Fakhudh ma'ataitu kawakum minasyakirin. Nabi Musa ni tengok kan. Perhatikan banyaknya lah istimewa Rasulullah ni. Alangkah baiknya ya Allah kalau aku boleh masuk umat Rasulullah kan nak mohon. Tadi permohonannya melihat zat Allah. Allah kata tak boleh kamu tak takkan sanggup. Ya Allah, boleh tak aku nak jadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Allah jawab, wahai Musa, aku telah pilih kamu ni melebihi umat manusia ada pada zaman kamu. Aku dah pilih kamu jadi orang yang paling mulia pada zaman kamu dan kamu dah mulia dengan kitab Taurat cukup dengan kemuliaan itu untuk jadi umat Muhammad tak boleh fakhuz ama maka kata Allah terimalah apa yang telah aku kurniakan kepada kamu waqum minasyakirin dan jadikan diri kamu dalam kumpulan orang-orang yang bersyukur permintaan Nabi Musa tak diluluskan oleh Allah nak jadi umat Rasulullah tak boleh kamu dah mulia dah kamu aku kamu dah diberikan kemuliaan ya, eh, padahal Nabi Musa dia bukan calon-calon nabi kan Ha, itu pun nak jadi umat Rasulullah ni Kamu kena syukur dengan apa yang kamu ada Kata Allah SWT Jadi hadirin sekian Kita lihat hubungan kita dengan Nabi Musa ni Cerita yang sangat panjang eh, Bagi dia berjasa kepada kita Dan kita nanti juga pada hari kiamat Baca dalam kisah dalam kitab kan Nabi Musa ni umat kedua ramai Selepas umat Nabi SAW Dan masa dibangkitkan manusia dah impor Tak pada masyarakat Nabi tengok dia ramainya. Ya Allah, ini umat aku ke ya Allah? Wahai Rasulullah, ini belum lagi. Ini yang kedua paling ramai umat Nabi Musa. Kamu sana wahai Muhammad, sana yang jauh lebih ramai ni. Uh, jadi umat Rasulullah paling ramai, umat kedua paling ramai Nabi Musa alaihi wassalatu wassalam. Jadi kalau Nabi Musa dapat kitab Taurat, Nabi sallallahu alaihi wasallam dapat Al-Quran. Tapi menariknya, apa yang kita jumpa dalam Al-Quran, perkataan nabi yang paling banyak dalam Quran ialah Musa. Ya, kita kita Quran, tuntun pada Rasulullah. Tapi perkataan yang paling banyak ialah Musa. Lebih daripada 120 kali mengatasi nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitulah istimewanya bagi mereka. Kita baca dalam ayat ini kan, satu demi satu bab kehidupannya. Jadi ala kulihat kita mengharapkan moga-moga sebahagian daripada kisah ni saya ambil lagi pada mana ni surah Al-A'raf 142 sampai 144. Aa, tiga ayatlah lah bicara kita tentang kemuliaan Nabi Musa dan kaitan dengan hidup kita. Moga-moga terus kita mengambil manfaat. Ha, hidup kita ni rupanya banyak berdialog, berbual-bual dengan Allah. Dalam mana? Dalam sembahyang kita lah. Jadi makin banyak sembahyang fardu, makin banyak sembahyang sunat maka semakin banyaklah kita berbual berbicara dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi moga-moga kita dapat manfaat. Allah rahmati kita semua, masukkan kita dalam kalangan hamba-hambanya yang terus dibimbing, diberikan petunjuk sampailah akhir hayat kita moga-moga dengan husnul khatimah. Wallahu a'lam bissawab. Aqul qawli hadha sallallahu alaihi wa sallam wa walakum wa muslimin wal muslimat. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.